Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Fatin Hanani Mazri, graduan Dr. Falsafah dalam bidang dietetik dari Fakulti Sains Kesihatan Universiti Kebangsaan Malaysia. Saya berasal dari Sungai Petani, Kedah. Saya merupakan anak pesara guru dan polis iaitu Cikgu Rosnah Romli dan Saja Mazri Mat Zain. Saya merupakan anak ketiga daripada empat orang adik-beradik. Bagi saya, kunci kejayaan dalam pengajian PhD ialah persisten. Persisten merujuk kepada dua makna iaitu berterusan dan ketabahan. Orang yang persisten akan berusaha sedaya upaya dan usaha yang berterusan untuk mencapai matlamatnya dan juga tabah dalam menghadapi cabaran atau kemungkinan kegagalan dalam perjalanan mencapaikan matlamat tersebut. Oleh itu, orang yang persisten dalam pengajian pasca persiswazah ini pasti akan mencapai matlamat di akhir peringkatnya. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada mak dan abah saya, adik-beradik serta kaum keluarga yang lain yang sentiasa memberi sokongan yang padu sepanjang dalam pengajian PhD saya. Selain itu, saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada penyelia Prof. Madia Dr. Zahara Abdul Manaf, penyelia bersama Prof. Suzana Zahar, Dr. Arimi Fitri Matludin dan Dr. Nur Wahida Abdul Karim. Saya sebenarnya sangat bertuah kerana memiliki tim penyeliaan yang sangat berdedikasi dalam memberi tunjuk ajar sehingga ke hujung pengajian saya. Seterusnya, saya juga mengucapkan terima kasih kepada sahabat seperjuangan dan kaki tangan di Pusat Kajian Penuaan Sihat dan Kesejahteraan dan juga kaki tangan di Fakulti Sains Kesihatan yang sentiasa membantu dalam proses pengajian PhD dan juga memberi sokongan yang padu. Dan akhir sekali, saya mengucapkan terima kasih kepada peserta kajian saya yang telah menyertai kajian ini dan menjayakan pengajian PhD saya. Terima kasih UKM. Saya sayang UKM.